Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Perkara yang paling mengejutkan kita ialah selepas Said Saddiq Said Abdul Rahman dijatuhi hukuman penjara 7 tahun dan juga denda 10 juta dan yang paling mengejutkan 2 sebatan. Akhirnya menjadi persoalan daripada netizen ialah sanggupkah Said Saddiq Said Abdul Rahman menerima 2 sebatan tersebut? Kata mereka, Said Saddiq Said Abdul Rahman seakan-akan tidak mempunyai kemampuan untuk menahan menerima sebatan 2 kali itu dan akhirnya seperti diagak dan diramalkan, akhirnya Said Saddiq Said Abdul Rahman mohon penjara atau denda sahaja tanpa sebatan. Betullah yang diramalkan oleh netizen, mereka kata Said Saddiq Said Abdul Rahman akan sanggup menerima hukuman penjara dan akan sanggup untuk didenda sahaja tetapi tidak akan sanggup menerima sebatan, kata netizen. Dan seperti yang diramalkan, benar-benar berlaku. Pasukan pembelaan memohon kepada Mahkamah Tinggi di sini pada Khamis supaya Ahli Parlimen Muar Said Saddiq Said Abdul Rahman dikenakan hukuman ringan dalam bentuk penjara atau denda sahaja. Peguam Haijan Omar mewakili Said Saddiq memohon perkara itu tanpa menyebut mengenai peruntukan hukuman sebatan. Haijan berkata bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Bersatu itu menyesal, akur dan muhasabah diri di atas keputusan berkenaan. Said Saddiq tidak memperoleh keuntungan daripada pertuduhan yang dikenakan terhadapnya, katanya, ketika sesi mitigasi di hadapan Hakim Datuk Azhar Abdul Hamid. Sementara itu, seorang lagi peguamnya, Gobin Singh Dio, dalam hujahnya memohon mahkamah menimbangkan faktor mitigasi di mana semua pihak menerima bahawa Said Saddiq Said Abdul Rahman tidak menggunakan duit untuk tujuan peribadi. Gobin berkata, bukti menunjukkan wang itu digunakan untuk membantu orang ramai ketika pandemik COVID-19 dan tujuan kebajikan lain. Kami juga memohon mahkamah menimbangkan pembelaan tertuduh sebelum menjatuhi hukuman, katanya. Peguam-peguam itu berkata demikian selepas mahkamah mendapati bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Bersatu itu bersalah atas 4 pertuduhan, bersubhat pecah amanah, salah guna harta dan penggubahan wang haram berkaitan dana Angkatan Bersatu Anak Muda Armada. Mengikut pertuduhan, Said Saddiq Said Abdul Rahman didakwa bersubhat dengan Rafiq Ahmad, Rafiq Hakim yang diamanahkan dengan dana berjumlah RM1 juta untuk melakukan pecah amanah dengan menyalahgunakan dana itu. Perbuatan didakwa dilakukan di CIMB Bank Berhad, Menara CIMB Kel Central, Jalan Central 2 di sini pada 6 Mac 2020 mengikut Seksyen 406 Kanun Kesesaan yang membawa hukuman maksimum penjara 10 tahun dengan sebatan serta boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Said Saddiq Said Abdul Rahman didakwa atas satu pertuduhan menyalahgunakan RM120,000 Malaysia daripada akaun Maybank Islamic Berhad milik Armada Bumi Bersatu Enterprise untuk diri sendiri dan menyebabkan Rafiq Hakim melupuskan wang itu di Malayan Banking Berhad, Jalan Pandan 3/6A, Taman Pandan Jaya di sini pada 8 dan 21 April 2018. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 403 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara maksimum 6 bulan dan maksimum 5 tahun dengan sebatan dan boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Beliau juga berdepan dua pertuduhan membabitkan diri dalam aktiviti penggubahan wang haram iaitu memindahkan wang masing-masing RM50,000 dalam akaun Maybank Islamic Berhad miliknya ke akaun amanah saham Bumi Putra miliknya dipercayai hasil aktiviti haram di sebuah bank di Jalan Persisiran Perling, Taman Perling, Johor Bahru pada 16 dan 19 Jun 2018. Pertuduhan mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 kurungan B Akta Pencegahan Penggubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman maksimum penjara 15 tahun dan denda 5 kali ganda jumlah atau hasil aktiviti haram jika sabit kesalahan.
Saudara-saudara sekalian, rupa-rupanya ini yang terjadi terhadap Syed Saddiq Syed Abdurrahman sebelum diberikan hukuman, dan dijangka oleh netizen beliau tidak mampu menerima dua sebatan tersebut. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Percuma. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini. Satu lagi kejutan pendedahan yang paling luar biasa. Rahsia Muhyiddin yang tak pernah saya dan Anda tahu sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri. Akhirnya, selepas 2 tahun, didedahkan. Pakatan Harapan sebenarnya mencadangkan supaya ahli parlimen yang melanggar keputusan WIP parti hilang kerusi. Tapi apa yang berlaku? Perikatan Nasional pula yang tolak. Akhirnya apa yang berlaku? Mereka pula yang terkena masalah itu sendiri. Perikatan Nasional sendiri menentang cadangan Pakatan Harapan untuk memperkenalkan undang-undang anti lompat parti yang lebih ketat bagi membolehkan ahli parlimen mengosongkan kerusi sekiranya pendirian mereka bertentangan dengan WIP parti masing-masing. Perkara itu didedahkan Setiausaha Agung PKR Saifuddin Nasution Ismail yang menganggotai jawatan kuasa teknikal bagi menggubal akta berkenan bersama 2 lagi wakil Pakatan Harapan, Gobin Singh Dio dan Hanifa Maidin pada tahun 2022. Pendirian PH, tindakan ahli parlimen MP bertindak bertentangan keputusan WIP parti di dalam Dewan dalam perkara seperti undian bajet, usul undi tidak percaya dan apa-apa RUU yang memberi kesan kepada kedudukan kerajaan adalah dikira hilang kerusi dan pilihan raya kecil perlu diadakan. Juga ahli parlimen yang dipecat oleh kerana parti melanggar disiplin dan pelabengan parti dikira hilang kerusi. Namun perikatan pada masa itu, Perikatan Nasional pada masa itu yang diwakili Hamzah Zainuddin dan Taqiyuddin Hasan, Perikatan Nasional tidak setuju dengan cadangan PH di atas, katanya dalam satu kenyataan hari ini. Saifuddin berkata disebabkan bantahan Perikatan Nasional, Wan Junaidi Tuanku Jaafar selaku pengerusi jawatan kuasa itu hanya mengusulkan hanya cadangan yang mendapat konsensus semua parti akan diterima. Akhirnya keadaan bagaimana yang dikira ahli parlimen hilang kerusi, istihar masuk parti lain, istihar jadi ahli parlimen bebas, istihar sokong Perdana Menteri tidak hilang kerusi, kata Saifuddin. Sementara itu Wan Junaidi memberitahu Sinar Harian bahawa ketika dia mengetuai pasukan khas, dia sudah menyelesaikan sebarang kemungkinan kelompongan menerusi draft asal penggubalan rang undang-undang berkenaan. Bagaimanapun katanya draft asal yang disiapkan pada April 2022 itu ditolak jemaah menteri susulan terdapat 4 menteri kabinet tidak bersetuju dengan salah satu klausa yang disertakan. Klausa itu menyatakan kalau seseorang ahli parlimen bertukar sokongan di Dewan Rakyat terhadap blok berlawanan, mereka tetap akan dikira melompat parti walaupun tidak istihar keluar atau dipecat parti. Apabila draft asal ditolak barisan kabinet, saya terpaksa mengadakan semula libat urus dengan semua parti politik dan merombaknya, jelasnya. Wan Junaidi berkata dia telah beri amaran mengenai kelompongan akta itu kepada jemaah menteri pada tahun April 2022. Saya sendiri terlibat banyak sisi libat urus bagi membincangkan draft undang-undang ini bersama ahli-ahli parlimen selepas setiap parti. Namun ketika itu WIP Bersatu tidak menyokong draft asal dengan jemaah menteri tetap mahukan kelulusan draft undang-undang anti lompat parti dicapai secara konsensus. Saya tidak pilihan lain. Saya turut akur apabila satu draft baru rang undang-undang berkenan disiapkan peguam negara bagi menggantikan draft asal saya. Akhirnya diangkat ke Dewan Rakyat, jelasnya.
Sejak bulan lalu, empat ahli parlimen bersatu menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim bagi mendapatkan peruntukan sebanyak 3 juta ringgit setiap tahun. Semalam, Bersatu dilaporkan mendesak agar akta anti lompat parti dikaji semula susulan tindakan empat ahli parlimennya. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin berkata kajian itu perlu dibuat kerana akta tersebut ada beberapa kelemahan. Antara komen daripada otak senter di dalam Malaysia Kini menulis, padan muka Bersatu telah tertembak kaki sendiri. Cuma satu untuk dikaji saja, tapi tak payahlah, tak payah haraplah, boleh dibuat sewenang-wenangnya, begitu kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia Kita Punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.